Oke kawan-kawan, saya tidak mau membahaskan panjang-panjang hal yang lain. Saya cuma fokus tentang hal melindungi rakyat sendiri lebih baik. Kita ambil contoh yang baik ya. Jangan kita negatifkan something. So saya nak ambil contoh di negara tetangga. Saya tak nak cerita negara-negara lain seperti Eropah. Oke, saya ambil contoh bagaimana cara bekerja di Singapura dan kenapa orang Singapura boleh bekerja di negara dia sendiri walaupun hanya bekerja di kedai kopi. Begini, mereka membuat 3 kategori tentang pekerjaan dan tentang kerakyatan ataupun siapa yang ada di Singapura. Kategorinya adalah 3. Saya tidak mau masuk kategori yang lain. Sebenarnya banyak-banyak kategori, tapi saya ambil ringkasan yang paling senang Anda fikir adalah 3. Oke? Yang pertama, Singaporean. Yang kedua, PR. Yang ketiga, foreigner. Oke? Sebelum saya masuk ke situ, saya nak beritahu apa itu Singaporean. Singaporean itu adalah orang Singapura. Yang seperti kalau kita orang Malaysia nih, kita ada IC, ada kad pengenalan diri itu, dan kita memang dilahirkan di Malaysia, anak Malaysia, macam saya, macam kamu semua, itu dipanggil Singaporean. Yang kedua PR. PR ini penduduk tetap. Oke? Datang daripada China ke, datang daripada British ke, datang daripada Indonesia ke, datang daripada Malaysia ke, datang. Saya ambil contoh mereka nikah dengan orang Singapura, kawin, jadi mereka akan di PR kan. Oke, itu PR, itu salah satu contoh. Kalau foreigner nih, seperti orang Malaysia yang kita nampak tuh, datang kerja ke Singapura, dapat work permit, itu dipanggil foreigner. Oke, di dalam foreigner ini pun ada terbagi lagi tuh, tapi saya ambil ringkas macam tu. Itu akan saya bagikan, akan datanglah ceritanya. Oke, jadi ini 3 kategori. 3 kategori ini lagi pembagian dia dalam pekerjaan lain. Beza kan? So Singaporean kalau dia bekerja, dia kerja contoh nih 1 minggu, ada off 1 hari, tapi dia kerja 6 jam ke 8 jam. Oke, gaji dia boleh sama dengan yang lain ataupun dia boleh lebih daripada yang lain. Tapi waktu kerja dia kurang daripada yang lain, itu pasti. Oke, itu saya ambil di part di situ. Part kedua untuk PR. PR ini kerja dia, kalau yang foreigner kerja 8 jam, PR juga kerja 8 jam, tapi dia cutinya 6 hari, 1 hari. Kalau Singaporean cutinya 2 hari. Mesti dia ada kelebihan kepada Singaporean. Dan PR juga dia bekerja seperti foreigner, cuma gaji dia tinggi. Dia boleh sama gajinya dengan Singaporean atau dia ada kurang sedikit. Dia ada kekurangan benefit di situ ya. Oke, kita pergi ke foreigner. Foreigner ini dah macam saya tak mau sebut, kerjanya memang kalau 12 jam memang perfect, dan dia punya cuti pun 1 hari untuk 1 minggu, serta dia punya gaji pun kecil. Oke, jadi seperti itu. Tapi jadi kalau orang Singapura sendiri, mereka sanggup. Sebab tu kalau kita tengok orang Singapura, mereka sanggup kerja part time ke, mereka sanggup kerja di kedai kopi ke. Sebab di sini kebanyakan orang Singapura tuh mereka buat kerja part time. Sampaikan jadi polis bantuan pun mereka etos tuh seperti polis bantuan kita pun mereka ada yang buat part time. Karena sistem mereka itu peluang untuk rakyat dia bekerja itu udah baik dan gaji setimpal dengan apa yang ekonomi mereka di Singapura. Tapi kalau saya cerita seperti ini, orang-orang ataupun government akan kata, kau pergilah duduk Singapura, kau pergilah duduk negara tu. Saya mau duduk ke negara tu. Kalau saya dibagi PR ataupun kalau saya dibagi
IC. Saya cakap jujur, kalau beginilah keadaan negara kita dengan rakyat sendiri. Tapi saya nak jawapannya bukan itu jawaban bodoh kepada soalannya tuh. Sepatutnya kita melihat itu. Apa yang aku nak ceritakan ini supaya membina, itu yang paling bagus. Oh, betul juga sistem ini kan. Seperti itu. Tapi pemimpin kita banyak yang bila kita tanya soalan, bila kita rakyat cerita yang seperti ini, pemimpin kita selalunya akan melenting. Melenting karena apa? Karena mereka tak tahu nak buat. Sistem itu sebenarnya senang, tapi mereka tak nak buat. Yang pemimpin kita tahu, nak kaya, nak mencuri duit, nak kuasa, jualkan isu pekoman. Itu yang pemimpin kita tahu. Hari-hari kita dengar isu pekoman. Yang disalahkan nih Patini, yang disalahkan Patini, yang disalahkan Patini. Apa parti mereka tuh udah baik sangat. Kalau udah baik sangat, satu parti boleh memerintah satu Malaysia. Tidak perlu bergabung. Itu kalau parti kita betul-betul bagus. Ini cerita ini, cerita itu. Duduk sepihak aja, duduk ke sebelah satu negeri. Cakap sudah seperti cakap tin kosong lah. Itu yang berlaku sekarang nih. Ahli politik kita main politik yang tidak berguna. Asik-asik isu pekoman. Bila kita nak jadi satu Malaysia macam yang sebenarnya satu Malaysia itu ada bagusnya. Kita boleh jadi satu Malaysia. Buat satu yang seperti macam negara lain. Kita tengok negara kita ini, kalau di sistem peluang pekerjaan untuk rakyat ini dijaga, dijamin, rakyat sudah senang dan tidak perlu lagi bersusah payah memikirkan hal-hal kerja ke luar negeri ataupun macam mana nak hidup dengan kos sara hidup yang tinggi. Sekarang nih esok lusa isunya isu gaji nak dinaikkan. Naikkan isu gaji tetapi tidak sama dengan benda yang balance yang lain punya nih. Tidak ada gunanya. Naik pun 3.000. Tidak ada gunanya. Sekarang nih sistem tuh. Sekarang nih kalau gaji saya 1.000 pun, tetapi sistem saya bekerja macam mana? Oke, saya sebagai rakyat Malaysia, gaji saya 1.000, saya kerja 8 jam, tapi saya cuti 2 hari. Tapi orang lain kerja, PR di Malaysia nih kerja, contohnya, gaji dia 1.000 tapi dia kerja 12 jam dan dia cutinya 1 hari. Dan foreigner, pendatang asing kerja 12 jam tak ada cuti, gaji juga 1.000. Itu baru betul, baru rakyat tidak marah. Benda tuh simple, tapi kenapa tak buat? Ini pada pandangan saya benda yang baik, sistem daripada negara luar baik tidak mau dibawa. Menteri-menteri luar kita duduk di luar negeri sebagai duta, duduk sebagai duta, lihatlah benda ni, bagi tahulah dekat kita punya government ke apa ke. Bukan duduk di negara orang, duduk makan gaji buta, pergi shopping sana, pergi shopping sini. Ini tujuannya. Ini bila kita rakyat seperti saya nih nak ceritakan benda ni by detail. Saya bukan orang politik dan saya juga tak pandai nak bercakap tentang benda-benda ni, tapi saya terpaksa luahkan di sini supaya orang tahu, sedikit sebanyak orang paham nih apa yang aku nak maksudkan ini. Walaupun agak ya macam ni lah, tak boleh nak ceritakan habis. Kadang-kadang nak cerita lupa pula sebab kita ni orang biasa. Tapi saya terpaksa sharekan di sini supaya mungkin ada kawan-kawan yang agak paham apa yang saya nak maksudkan ini. Boleh kita sharekan dan mungkin boleh kita ketengahkan benda ni. Itulah isu yang masalah di Malaysia ini sebenarnya. Ini cerita gaji nak dinaikkan paras segini. Belajar sikit lah. Nak cerita. Bagi gaji 1.500 boleh. Kerja berapa jam. Buatnya harus begini macam mana untuk rakyat Malaysia. Itu keutamaan yang paling penting. Jadi tidaklah kita duduk dengan orang negara asing punya pekerja, duduk dengan dia sebaris dengan dia kerja. Tidaklah kita rasa macam kita ni dianak tirikan di negara sendiri. Itu yang paling penting pada part saya nak ceritakan ini.
Oke kawan-kawan, nanti saya akan sambungkan lagi rungkaian-rungkaian yang lain. Banyak sebenarnya isu-isu yang lain yang perlu kita bangkitkan untuk membangunkan negara kita ini. Mungkin pemimpin kita ini pelupa ataupun memang tidak mau memikirkan hal ini. Saya harap mereka tidak begitu, karena kita yang salah juga pilih mereka. Dan patutnya kalau seperti ini, apalagi yang dah lama-lama tuh, kita tunggu di pilihan raya akan datang, ya kita tinggal buang lah, cari orang lain yang otak dia mungkin untuk menambah baik, pulihkan sistem negara yang dah ada. Oke kawan-kawan, sekian dari saya. Saya minta maaf, dan sekiranya Anda rasa saya punya channel ini betul dan apa yang saya katakan ini bagus, Anda boleh like, dan di bawah tuh ada tombol loceng serta subscribe. Anda boleh bantu saya subscribe supaya channel saya ini boleh berkembang, dan saya mungkin ada idea-idea lain yang saya nak ketengahkan supaya kawan-kawan tahu. Oke, sekian dari saya. Salam. Oke.